Bab 4. Memasang Expert Advisor. Dalam modul ini, kami akan menjelaskan kepada anda bagaimana program yang dipanggil Expert Advisors berfungsi. Expert Advisors merupakan program automatik yang memeriksa aktiviti pasaran dan carta harga mata wang untuk anda, serta mencari isyarat pasaran yang boleh memberikan anda keuntungan. Berdasarkan bagaimana anda memprogramkan Expert Advisors, ianya juga boleh melaksanakan dagangan untuk anda. Sekarang, mari kita lihat bagaimana anda boleh menguruskan Expert Advisors anda. Selepas anda memperoleh Expert Advisor yang ditempah khas, anda perlu menyalinkan ia ke dalam folder yang betul supaya MT4 dapat mengenal pasti fail tersebut. Untuk mengakses ke folder ini, klik pada File dan kemudian klik pada Open Data Folder. Dari situ, cari dan buka folder MQL4. Cari folder Expert dan salin Expert Advisor anda ke dalam folder tersebut. Untuk terminal pelanggan dapat mengenal pasti pangkalan data yang telah dikemas kini, anda perlu memulakan semula MT4. Selepas ini, anda akan dapat melihat Expert Advisor terbaru anda dalam senarai Expert Advisor yang terletak di Navigator window. Sekarang, mari kita lihat beberapa butiran yang berkaitan dengan tab Tools, Options, Expert Advisors. Harap maklum bahawa dalam versi terkini platform MT4, butang auto trading dahulunya dikenali sebagai Expert Advisors. Secara lalai dan untuk keselamatan anda sendiri, kedua-dua option penting ini telah ditandakan. Option pertama dipanggil Disable Automated Trading when the account has been changed, dan ianya menyediakan anda jaminan bahawa sekiranya anda menukar akaun daripada akaun demo kepada akaun dagangan nyata atau anda bertukar ke jenis akaun dagangan yang lain, semua Expert Advisor yang sedang aktif akan dinyah-aktifkan secara automatik. Sebagai contoh, ini bermaksud jika anda sedang menguji sesuatu Expert Advisor pada akaun demo anda dan kemudian anda log masuk ke akaun nyata anda, Expert Advisor anda akan dinyah-aktifkan. Kami menyarankan anda untuk tidak mengubah tetapan option ini. Option kedua ialah Disable Automated Trading when the profile has been changed, dan ianya memberi anda jaminan jika anda menukar profil anda. Expert Advisor yang digunakan pada carta tertentu akan dinyah-aktifkan. Sekarang, kami akan menerangkan cara untuk melampirkan Expert Advisor ke dalam carta. Pertama sekali, anda perlu memastikan option Allow Automated Trading telah ditanda. Secara alternatif, anda boleh menghidupkan dan mematikan option ini dengan mengklik butang Automated Trading pada bar alat. Anda boleh menyah-aktifkan Expert Advisor anda dengan menekan butang yang sama sekali lagi pada bila-bila masa. Seterusnya, anda boleh meneruskan dengan menekan OK. Anda boleh mengubah option ini pada langkah seterusnya apabila anda telah melampirkan Expert Advisor ke dalam carta. Untuk melampirkan Expert Advisor ke dalam carta, klik dua kali atau klik kanan dan pilih option Attach daripada kotak drop-down. Pertama sekali, anda perlu memutuskan jenis dagangan yang perlu dilakukan oleh Expert Advisor anda seperti long, buy, short, sell atau kedua-duanya. Dalam bahagian live trading, anda boleh mengubah tetapan yang membenarkan live trading. Dalam tab Safety, anda boleh membenarkan all import untuk mengeksport data secara langsung daripada MT4. Dalam tab Input, anda boleh mengubah option tertentu terhadap setiap Expert Advisor. Anda boleh melihat nama Expert Advisor aktif anda di bahagian atas sebelah kanan carta. Simbol senyum bermaksud Expert Advisor telah diaktifkan, manakala emoticon Set menunjukkan bahawa Expert Advisor telah diaktifkan, tetapi option Allow Live Trading tidak aktif. Harap maklum bahawa sebaik sahaja Expert Advisor telah dilampirkan ke dalam carta jika anda drag and drop atau menggantikan carta semasa dengan carta yang baru, Expert Advisor masih kekal aktif.
Untuk menanggalkan Expert Advisor anda daripada carta, hanya perlu tutup chat window sahaja. Dalam modul seterusnya, anda akan mempelajari bagaimana untuk menguji semula Expert Advisor anda. Terima kasih kerana menonton.